Untuk memegang amanah Memegang amanah mem Membelanjakan harta ha. Jadi isa'at mana pesan Jadi perkataan wasiat mengandungi dua makna Makna pertama kita dah bincang Iaitu makna mendermakan hak kepada seorang yang bergantung Bergantungkan dengan lepas mati Dan inilah yang dimaksudkan dalam Tajuk yang sudah dipanggil wasiat ha. Buat dalam kurungan wasiat Ya. Tapi kalau disebut isak ni, disebut syara'an, membawa maksud yang kedua ni. Makna memberi kuasa kepada seseorang melakukan sesuatu kerja yang bersangkut, bersangkut, bersangkut paut dengan keuangan. Itu panggil isak. Ya, isak. Jadi pemegang amanah harta dia, dia boleh tasarruf harta dia. Contoh dia Aziz kata, saya isak kepada Ustaz Hayat boleh guna harta saya untuk tujuan-tujuan kebaikan. Ya, dipanggil berpesan kepada saya untuk memegang amanah menguruskan harta. Boleh. Yang masa yang pertama yang tadi adalah merujuk kepada wasiat yang telah khatamkan, dah tamat kebis, pembincangan dia. Okey. Dan inilah yang dimaksudkan dalam pembincangan isok ini. Iaitu ya, makna yang kedua. Dalam makna yang kedua ini, dia sebut al-isok seperti dikatakan Awsaitu li fulanin bikazah. Artinya Saya angkat si fulan itu membuat bahagian-bahagian Membuat begitu begini itu maksudnya Kaza tu mana bikaza ni ini begitu begini ha. Saya lantik Ustaz Hayat untuk menguruskan harta saya Untuk buatlah apa dia suka ha. Isaf atau katanya wasaituhu idza ja'altuhu wasiyyan Artinya saya sudah angkat dia pemegang amanah. Sebab itu saya buat di situ nama Isak ni saya sesuai bagi tajuk dia berdasarkan kepada wasi wasaituhu idza ja'altuhu wasiyan. Tajuk dia pemegang amanah. Tajuk dia adalah pemegang amanah. Ya, atas harta saya. Mati kita mati dia ni. Tidak mati lagi esok ni tidak mati lagi ya ha, contoh dia dah uzur tak ada daya upaya menguruskan harta dia bagi kepada saya untuk menguruskan harta dia sebagai pemegang amanah ha, dia kata ausaitu wasaituhu idza ja'tuhu wasiyyat saya angkat dia apa maksud angkat lang, lang dia jadi pemegang amanah harta saya ya dia pemegang amanah harta saya okay. Dan sebagainya Dia tak mampu berkata Dia, dia sebatang kara orang katawan tu Dia pun lantik Ustaz Hayat Ustaz Hayat jadi pemegang amanah harta saya lah Dia bilang sabroh, tasaruh mana melanja ke harta saya Saya pun kata Yahoo kan? Saya boleh urus harta dia ha, ah, Empat beli yang harta dia jadi Saya urus lah Saya pemegang amanah harta dia Maka rukunnya empat perkara Pertama Orang yang berpesan Ya Isoknya dia pesan kan Pesan untuk pegang amanah ha. Dipanggil Musin Sama juga Ya ha, Sama ni Orang yang pesan Syaratkan pada orang yang berpesan Berpesan tu uh, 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 Dalam bab apa uh, Dia boleh Bidang kuasa dia apa Orang yang uh, Berpesan itu dia berpesan untuk pemegang amanah Untuk buat apa? Pertama untuk bayar hutang Rupanya ingat-ingat so, belanjakan hak kita eh. Rupanya dia suruh bayar hutang je ya. ha, Tolong uruskan dalam proses pembayaran hutang saya Okeylah uh, Pak Jutawat ha, Dalam urusan perkara membayar hutang Rupanya ingatkan nak bagi duit ke kita Kita boleh enjoy Rupanya dia bagi duit kita untuk kita bayar hutang-hutang dia, urus ke hutang dia. Ya. Yeah? Dalam perkara menuluskan wasiatnya, ini betul wasiat. Ha, ya. Yeah? ha, saya dia kata saya serahkan tempat dia kepada Ustaz Hayat so ke mana pun mana, mana sila uruskan perihal bayar hutang saya, perihal wasiat saya tolong uruskan. Ya. Yeah? Ustaz Hayat tolong uruskan uh, wasiat saya apabila saya mati nanti. Sebab saya pun mana, saya kena selesai kena. Ha dalam perkara barang-barang tumpangan dalam perkara penjamin oh penjamin pun kena juga barang-barang letak kat tempat kita di tumpangan dipanggil saya kena uruskan juga ya sama macam syarat orang yang berwasiat yang lepas iaitu ada memiliki harta mana harta itu adalah milikan mutlak dia dia ada hak tasarruf bukan harta orang lain dia kata saya lantik Ustaz Hayat untuk menjadi pemegang amanah harta 4 bilion. Saya pun ya hu. Buk Rupa-rupanya -buk harta orang lain. Dia kata mana dah sah pak cik kata pak cik. Jadi dia kena memiliki harta tersebut. Orang itu berakal, orang yang berpesan untuk kita menjadi pemegang amanah hartanya kena wayang berakal, tidak gila. Lagi merdeka bukan Hamba, kerana hamba tidak sah mem Memiliki sebarang pemilikan Dan dengan Kehendak sendiri, panggil ikhtiar Bukan karah Bukan dengan paksaan Memang kehendak dia Ya yeah? Di dalam Perkara menjaga anak-anak kecil Orang gila Dan yang ditegah dengan Sebab dulu, ditambah Lagi syarat iaitu Musin itu ada kuasa atas mereka ha, Bukan setakat Pegang amanah Duit Tapi pemegang amanah Anak-anak dia Ya Anak-anak yang masih kecil Dan juga orang gila Tentulah pula Ada orang gila di bawah tanggungan dia Awak jagalah sekali Orang gila tu Bagi pihak saya Saya kabur, bukan kagak dapat duit Orang gila pun saya dapat juga Ya Dia suruh so ke orang gila dia Ya Dan di tengah dengan sebab Bungu Tertegang mana? Tertegang untuk Membelanjakan harta sebab bodoh lampi. ya Maka Segala gala manusia di bawah jagaan dia Dia pun boleh Lantik seorang pemegang amanah Untuk menjaga orang-orang tersebut Bukan setakat duit Dia pun kena pegang amanah Dia kena pegang amanah segala tanggungan Dia boleh juga Kata saya berpesan Dan melantik pada Ustaz Ahyad sebagai pemegang amanah untuk menjaga kepentingan anak-anak saya ada seorang anak saya gila tu Ustaz Ayat tolonglah jaga itu amanah Ustaz ya? dan juga ada seorang lampi ni lambat ikat lembang dungu yang tidak mampu menguruskan harta itu pun Ustaz Ayat tolong uruskan juga ha, tu maksud dia ya ditambah lagi syarat, syarat iaitu musim itu ada kuasa atas mereka dari sejak mula lagi seperti bapa dia macam mana dia boleh berpesan saya suruh jaga budak tu Senangkan dia tu bukan ayah kepada budak tu. Tapi kena lah bapa budak tu barulah dia boleh nanti saya untuk jaga budak tu. Atau datuknya. Atau datuk kepada anak kecil dan seumpama itu. Faham ya? Ini tajuk pemegang amanah. Seorang menanti saya untuk pegang amanah mentasarufkan hartanya, membelanjakan hartanya untuk tujuan pertama bayar hutang dia. Yang kedua, tolong buat wasiat untuk barang untuk uh, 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 untuk harta dia. Yang ketiga, jaga segala barang-barang yang ada di bawah uh, di bawah pengawasan dia. Ya. Yeah. Yang keempat, tolong dia kalau dia ada menjamin mana-mana pihak. Uruskan tugas sebagai penjamin tersebut menguruskan harta dia. Ya. Yeah. Dan lainnya, dia memiliki harta, berakal, berdeka dan sebagainya. Begitu juga dalam bab isok ni dia boleh berpesan untuk pemegang amanah, melantik pemegang amanah untuk menjaga kepentingan anak-anak dia dengan syarat dia adalah bapa kepada budak-budak tu. Dan dia merupakan orang yang menanggung orang gila tersebut, orang lungu tersebut. Dia ada kuasa sejak muda lagi. Oleh itu dia ada otoriti ke atas budak cik tu, orang lungu tu, orang gila itu. Ya. Sama ada dia bapa atau datuk atau yang seumpamanya itu. Boleh ya. Jadi isak ni bukan sekadar harta. Isak juga dari sudut bak penjagaan. Ya? Uh, seperti anak-anak kecil orang gila so, ini InsyaAllah nanti kita akan bincang. Apa pula syarat sah wasiyun. Iaitu orang yang dipesan. Yang dilantik sebagai pemegang amanah. Dalam contoh saya itu adalah saya, Ustaz Hayat. Apa syarat saya boleh menerima amanah yang telah dipesan, dikantik oleh Musin tadi dipanggil wasiyun. Ini bukan wasiat ya. Ini bukan wasiat, ini bukan cerita wasiat. Ini cerita Isok, pemegang amanah. Ya. Betul wani'ah, betul wakaf, okay. Habis wakaf selesai bab wasiat. Ya, dan faraid. Kita akan masuk tajuk baru nama jinayah. Ya, bab jinayah. Bab jinayah pula. Hmm. Itu pembukaan mana tadi? Oh, ha. Maksudkan, ada tempoh. Ha? Ada tempoh ke atau selama-lamanya sampai kiamat? Itu berdasarkan kepada Daripada bila tu apa namanya Haa Pasal tujuan lah ya eh? Haa Berdasarkan pada tujuan Itu kandung Terkandung dalam Moyu dia ya Moyu bagi okay. Moyu dia Bukan moyu Dalam pasal tujuan dia eh? Kalau dia nak buat temporary saja 10 tahun Pun boleh Nak buat sampai bila-bila pun